bila kita bercakap tentang stres, siapa je yang tak pernah alami? Lagi-lagi kalau tengah belajar. Lagi-lagi saat getir bila tengah exam. Boleh meletup kepala ni kalau tengah nak belajar. Jadi macam mana kita nak tangani masalah stres ini untuk kita sentiasa rasa happy je bila belajar? Nantikan bersama saya Tasha selepas ini. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Okey, jadi hari ni saya nak berkongsi dengan sahabat-sahabat semua yang masih study, yang masih belajar untuk capai cita-cita korang. Jadi, tadi kita bercakap tentang stres. Jadi, stres ni sangat-sangat common dalam apa saja sudut. Kalau tengah kerja, tengah jaga rumah tangga, tengah jaga anak, jaga suami, belajar, semua orang pernah alami stres. Tapi fokus saya saat ni nak kongsi dengan sahabat-sahabat semua tentang stres ketika belajar. Tapi kita nak fikir dulu, kita nak renung dulu kenapa kita boleh stres bila belajar. Sedangkan belajar tu semua dalam buku dah ada dah. Jawapan pun dah ada dah. Cikgu, kawan-kawan pun dah ada. Tapi tetap stres. Jadi sebenarnya kunci pertama kenapa kita stres ialah sebab kita tidak bergantung kepada pemilik ilmu itu. Sesungguhnya kawan-kawan semua, setiap ilmu, tak kisah sekecil-kecil ilmu sampai sebesar-besar ilmu yang ada di dunia ini adalah datang dari Allah yang alim, yang maha berilmu. Jadi, punca kenapa kita stres adalah sebab kita tak memohon, tak bergantung, tak berdoa kepada sang pemilik ilmu tadi. Contoh, kita tak faham ilmu matematik. Susah sangat subjek matematik ni. Memang kalau saya tanyalah dalam kem-kem pelajar, ramai yang cakap dia tak suka matematik sebab susah nak faham. Tapi bila kita renung balik, kenapa susah nak faham? Sebab kita tidak bermohon kefahaman itu dari Allah yang alim, yang maha berilmu. Sebab bila kita rasa kita boleh faham dengan sendiri, itu silap kita. Sebab sebenar-benarnya kefahaman kita dalam apa sahaja subjek atau bidang yang kita belajar adalah datang daripada Allah yang alim. Jadi, tips yang pertama dalam video kali ini saya nak kongsi dengan sahabat-sahabat semua. Pertama, mengaku di hadapan Allah, Ya Allah yang alim, Engkaulah maha guruku. Ilmu ini datang darimu, diturunkan olehmu, Ya Allah. Jadi hanya Engkau yang alim yang boleh memberi aku kefahaman. Jadi sangat penting sebelum kita belajar, sebelum kita masuk kelas, kita angkat tangan atau dalam hati saja, kita doa, Ya Allah yang alim, Engkau maha guruku. Ilmu yang aku nak belajar hari ini adalah ilmu Engkau, Ya Allah. Maka aku mohon kepadamu, berikan aku kefahaman. Senang kan? Tapi sesenang ini yang ramai orang terlepas pandang. Sehingga kita rasa susah sangat nak faham ilmu tu. Dan membuatkan kita lupa bahawasanya ilmu itu adalah dari Allah yang alim, yang maha berilmu. Yang kedua, sangat penting sebenarnya kawan-kawan semua, bila kita nak belajar, tak kisah sekolah rendah ke, sekolah menengah ke, universiti ke, atau belajar waktu dah masuk kerja ke, kita perbaharui niat. Niat ni kita nampak simple. Niat je. Tapi sebenarnya niat ini yang main peranan besar dalam apa saja kita buat. Kalau kita niat yang baik, baiklah yang kita dapat. Kalau kita niat yang buruk, maka buruklah yang kita dapat. Jadi, untuk belajar ni, sahabat-sahabat semua, memang saya dah tahu kita memang niat untuk kita belajar untuk capai cita-cita. Kita memang belajar niat kita untuk berjaya di dunia ni. Dan kita memang niat kita belajar supaya kita dapat kerja bagus, dapat rumah bagus, gaji yang bagus supaya kita dapat balas jasa mak ayah kita. Tetapi sangatlah dituntut dalam niat kita tadi, kita niatkan kita belajar untuk Allah, pasti untuk Allah dan juga untuk membawa kebaikan kepada umat manusia yang lain. Niat ini yang paling penting sebenarnya. Adakah bila kita berniat kita nak berjaya di dunia untuk mak ayah kita itu salah? Tak salah, cuma tak lengkap. Jadi bila tak lengkap, kita tambahkan lagi satu niat, Ya Allah, apa sahaja yang akan aku jadi di masa hadapan ini, aku niatkan untuk balas jasa mak ayah aku. Dan aku niatkan untuk membantu
manusia yang lain. Menjadi sebaik-baik manusia iaitu memberi manfaat kepada manusia yang lain. Jadi niat yang ini yang ramai orang terlepas pandang. Dia rasa aku belajar ni untuk mak ayah aku je. Aku belajar ni untuk diri aku sahaja. Jadi sebenarnya apabila Allah mengatakan Allah cipta manusia ini untuk menjadi seorang khalifah, maksud khalifah ini adalah berbakti kepada ummah manusia yang lain. Jadi untuk tips yang ketiga dalam video kali ini, bagaimana kita nak kecapi cita-cita kita sebagai seorang pelajar yang cemerlang, iaitu setelah kita mengakui Allah itu adalah maha guru kita, kita memperbaharui niat kita setiap hari. Dan yang ketiga, sebelum sahaja kita belajar atau kita keluar bekerja, ingatlah sahabat-sahabat semua, redha ibu ayah kita itu sangat penting. Ramai saat ini remaja-remaja di luar sana, mereka terlupa untuk memohon ampun kepada ibu dan ayah mereka di atas segala dosa-dosa mereka. Mereka terlupa untuk mohon halal apa sahaja makan dan minum yang ibu ayah mereka sediakan untuk mereka. Dan mereka terlupa untuk memohon redha ibu dan ayah mereka sebelum mereka belajar, sebelum mereka keluar bekerja atau sebelum apa sahaja yang mereka lakukan. Sebenarnya, dalam kejayaan setiap manusia di dunia ini adalah datang dari doa seorang ibu. Apabila seorang manusia itu kehilangan ibunya, dia telah kehilangan satu doa yang Allah angkat mulia dan yang paling mulia dan lebih mulia dari 1000 wali sekalipun, iaitu doa seorang ibu yang ikhlas mendoakan anaknya. Jadi, tips yang ketiga dalam video kali ini saya nak pesan, dan untuk diri saya juga sendiri sebenarnya, dan juga untuk sahabat-sahabat di luar sana, setiap hari memang diwajibkan setiap hari sebelum kita nak pergi kelas atau sebelum kita nak tidur malam, kita message atau kita call atau kita berjumpa dengan ibu dan ayah kita. Kita berkata dengan ibu dan ayah kita, ibu, kakak nak mohon ampun di atas semua dosa-dosa kakak selama kakak hidup di dunia ini sebagai anak ibu. Ibu, kakak mohon halal apa sahaja makan, minum, pakaian dan keperluan yang ibu sediakan untuk kakak selama kakak jadi anak ibu di dunia ini dan di akhirat. Dan ibu, kakak mohon redha di atas apa sahaja yang kakak lakukan di dunia ini sehingga di akhirat selama kakak menjadi anak ibu. Jadi, mohonlah kepada ibu dan ayah kita ampun dan halal dan redha. Sebab seseorang itu akan diangkat mulia di sisi Allah, cemerlang dunia dan akhirat di saat ibu dan ayah mereka mengampunkan mereka, menghalalkan mereka dan meredai mereka. Jadi untuk tips yang telah diberikan dalam video kali ini, saya berharap dapat dimanfaatkan oleh sahabat-sahabat semua. Jadi untuk itu, jangan lupa subscribe, like dan komen video ini di bawah dan sebarkan dengan kawan-kawan, ahli keluarga semua agar kita semua dapat sama-sama memanfaatkan ilmu dari Allah yang alim, yang hakim, yang rasyid dalam video kali ini. Dengan kesempatan itu, saya ingin mengucapkan sejutaan terima kasih kepada E-Skill Production di atas kerjasama mereka bersama saya. Untuk penaja busana saya kali ini, saya mengucapkan ribuan terima kasih kepada butik Sri Klasik kerana menyediakan saya sepasang baju yang sangat cantik. Terima kasih semua. Jadi jangan lupa subscribe, like dan komen di bawah, dan boleh juga tanya apa-apa saja soalan yang anda sedang lalui sewaktu anda sedang belajar atau sedang bekerja. InsyaAllah sama-sama saya akan menjawab di video akan datang. Oleh itu, salam hormat dan salam sejahtera, salam kasih sayang Allah ya Rahman ya Rahim. Wabillahi taufiq wa hidayah. Wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.